Dalam sejarah ketamadunan Islam yang panjang, wujud kerajaan-kerajaan agung yang bangkit lalu mencorakkan perjalanan dunia. Dan salah satu yang paling gemilang adalah kerajaan Islam Andalusia yang bertapak di semenanjung Iberia, wilayah yang kini merangkumi Sepanyol dan Portugal. Dalam episod kali ini, kita akan mengungkap sejarah pembentukan kerajaan Islam Andalusia dari detik pendaratan Tarik bin Ziyad, kebangkitan Emir Cordoba hinggalah kelahiran zaman keemasan yang menggoncang dunia. Pada awal abad ke-8, Iberia berdiri di ambang keruntuhan. Kerajaan Wisigoth yang suatu ketika dahulu gagah kini lumpuh dihimpit kebeluran, wabak serta pergolakan politik Populasinya merosot hampir separuh, ekonomi runtuh dan rakyat berpecah antara penduduk Hispano-Romawi dan pemerintah Wisigoth. Perebutan kuasa selepas kematian Raja Witiza hanya mempercepatkan kejatuhan mereka. Sementara itu, jauh di sebarang selat Gibraltar, ia Maghribi iaitu Musa bin Nusair melihat Abiria sebagai wilayah subuh yang menunggu untuk diteroka. Ketidakstabilan politik di sana adalah peluang keemasan bagi kerajaan Umayyah pada tahun 711 Masihi, beliau mengutuskan seorang generator terulungnya iaitu Tariq bin Ziyad bersama-sama 7,000 tentera gabungan Arab dan Berber untuk menyeberangi selat menuju ke Abiria. Dalam pertempuran Guadalete, tentera Tariq meraih kemenangan besar. Manakala di pihak Wisigoth pula, raja mereka iaitu Raja Roderick terbunuh dalam perang itu. Dengan kemenangan ini, pintu penaklukan Abiria kini terbuka seluas-luasnya dalam masa kurang setahun, kota-kota utama seperti Cordoba, Toledo dan Zaragoza jatuh satu demi satu. Abiria kini berada di ambang perubahan besar sejarah manusia. Setelah penaklukan, lahirlah Andalusia sebagai wilayah di bawah naungan Khalifah Umayyah di Damsyik. Diperintah oleh gubernur yang dihantar dari Afrika Utara. Pentadbiran disusun rapi, sistem cukai diperkemaskan dan toleransi kaum ditegakkan agar Muslim, Kristian dan Yahudi hidup dalam harmoni. Namun, pada tahun 750 Masihi, dunia Islam bergoncang dengan revolusi Abbasiyah yang berjaya menjatuhkan kerajaan Umayyah. Hampir seluruh kerabat Umayyah dibunuh. Namun, ada seorang putera yang berjaya menyelamatkan diri dan membawa maruah terakhir dinasti itu iaitu Abdul Rahman, cucu Khalifah Hisham bin Abdul Malik. Baginda juga turut dikenali sebagai Abdul Rahman Ad-Dakhil. Baginda melarikan diri sejauh 6,000 km merentasi padang pasir Syria melalui Palestin dan Sinai menuju ke Maghribi. Kemudian menyeberangi Selat Gibraltar ke Andalusia. Di sinilah pada tahun 756 Masihi, Baginda mendirikan Emiriah Cordoba. Baginda menyatukan puak Arab dan Berber yang berselisih dan memulakan kebangkitan Andalusia. Dengan asas yang kukuh, bermulalah era perluasan kuasa. Andalusia menguasai kota-kota penting seperti Zaragoza, Toledo, Merida dan Sevilla. Pertahanan di utara diperkuatkan untuk menahan tekanan kerajaan Asturia. Armada laut dibina di pesisir Mediterranean menjadikan Andalusia kuasa maritim yang digeruni. Di bawah pemerintah seperti Abdul Rahman I Hisham 1 dan Abdurrahman Rahman 2 jaringan diplomasi Andalusia terbentang hingga ke Empayar Byzantine dan kerajaan-kerajaan Eropah para pedagang dan ilmuwan dari timur memajar di kota-kota Andalusia membawa teknologi ilmu falak, muzik dan manuskrip dari segenap penjuru pada masa yang sama satu revolusi budaya berlaku selepas kemunculan seorang jenis serba boleh iaitu Abu Al-Hasan Ziryab Menandakan lahirnya identiti budaya Andalusia. Beliau memperkenalkan gaya muzik baru, sistem pendidikan seni, trend fesyen bermusim, etika makanan dan inovasi kehidupan harian. Kota-kota besar seperti Sevilla, Almeria dan Valencia berkembang pesat dan dihiasi pasar, taman, saliran air bersih, rumah mandian awam dan masjid-masjid megah. Tahun 929 M menyaksikan kemunculan pemerintah yang mengubah takdir Andalusia iaitu Abdul Rahman III. Dengan karisma dan kepimpinan luar biasa, Baginda menyatukan semula Andalusia yang berpecah dan mengisytiharkan dirinya sebagai khalifah. Langkah ini bukan sahaja menjadikan Andalusia kuasa besar dunia, malah mencabar dominasi Abbasiyah di timur dan Fatimiyah di bawah Baginda dan wazir agungnya Al-Mansur ibn Abi Amir Andalusia memasuki era perluasan kuasa yang agresif. al mengetuai lebih 50 ekspedisi ke utara Iberia, menghancurkan kota-kota Kristian seperti Leon, Pamplona dan Burgos. Bahkan Gereja Suci Santiago de Compostela turut dimusnahkan. Ketenteraan Andalusia mencapai puncaknya di mana mereka mempunyai tentera profesional, cavalry berbal dan teknologi senjata yang jauh lebih maju daripada Eropah. Selain kecemerlangan di bidang ketenteraan, Andalusia turut mengukir kegemilangan dalam medan ilmu dan tamadun. Kota Cordoba menjadi kota paling gemilang di dunia barat pada abad ke-10. Jalan-jalannya diterangi lampu, perpustakaannya menyimpan ratusan ribu manuskrip dan hospitalnya menjadi rujukan model perubatan moden. Pada era inilah lahirnya tokoh-tokoh ilmu besar seperti Al-Zahrawi, Maslama Al-Majriti, Ibn Hazm, Hasda Ibn Syaprud, Ibnu Juljul, Ibnu Al-Qutiyah dan ramai lagi tidak jauh dari Cordoba berdiri mahligai Agung Madinat Al-Zahra kota diraja yang dipenuhi marmar -mar berkilau ukiran halus kolam air dan dewan diplomasi yang megah di sinilah utusan Byzantine Perancis dan kerajaan Eropah menyaksikan keagungan Islam Andalusia Andalusia juga menjadi rumah kepada masyarakat majmuk iaitu Muslim, Yahudi dan Kristian hidup dalam suasana aman Apabila ilmu seni dan perdagangan dari tanah ini, ilmu-ilmu besar dunia ilsa mengalir ke Eropah, menjadi pencetus kepada zaman Renaisans di Eropah. Inilah kemuncak Andalusia, sebuah tamadun yang bukan sahaja membina kuasa ketenteraan, tetapi memancarkan cahaya ilmu yang menerangi dunia.